Nak beli kereta Recon ni, kita pastikan penjualannya ataupun pembeliannya di atas jalan. Termasuk dengan road tax, termasuk dengan insurans, baru tak pening kepala. Kau tengok steering dia pun macam pelik je kan. Sport rim dia pun macam pelik je. Seat dia aku duduk ni macam pelik je. Kejap hitam, kejap putih, kejap hitam, kejap putih. Yang cantik menarik yang kau tak boleh muah. Muah. Kau tak boleh muah. Oh, mak apa tu? Kau tengok, kau tengok. Cantik ni kereta ni. Ting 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 ting. Woi, memanglah menate kereta ni, comel ni, nate comel kereta ni. Dia bukan marah sebenarnya. Menate comel, dia terlalu cantik. Itu dikatakan menate. Lepas tu beli menonton. Kau tengok dia naik bump, relax aje. Wait a minute. Who are you? Kereta yang paling tinggi dalam kategorinya adalah Toyota Wish Monoton. Wow, tak tahu apa lagi aku nak buat dengan kereta ni kan. Kereta ni orang kata mahal, harganya tinggi. Tetapi kereta ni masuknya habis. Orang beli. Kau kata mahal-mahal. Lepas tu ramai yang beli. Lepas tu jiran-jiran tu. Jiran kau kata, mahal lah kereta tu, tak payah beli. Dua minggu lepas tu dalam rumah dia, kala hitam monoton. Ada yang minat kala putih. Tapi putih tu tampak macam tak hangat je. Kau tengok hangat tak kereta ni? Kau tengok tu. Lama sudah ku tercari-cari. Putih lawa, hitam menggoda. Keduanya cantik mempersona. Bilakah kan bertemu hilang.
Jom kita tengok kereta yang menjadi kegilaan dulu, kini dan selamanya. Toyota Wish 1.8 auto. Kau tengok steering dia pun macam pelik je kan. Sport rim dia pun macam pelik je. Seat dia aku duduk ni macam pelik je. Kejap hitam, kejap putih, kejap hitam, kejap putih. Ini dia keretanya. Ting-ting-ting-ting. Monoton. Mono-monoton. Jangan yang kat Kelantan tu. Orang Ganu, orang Kelantan tu. Menate kata ni. Menate kata ni comel. Menate kata ni comel. Kata ni minum menate kata ni comel. Cantik tak kereta ni kan? Kereta ni kereta yang paling legend. Satu ketika dulu 2003 tau. 2003 kereta keluar, ramai beli. Lepas tu kereta ni cantik, pick up minyak jimat. Jimat minyak, paling tahan lasak tu. Lepas tu tak mudah rosak. Toyota Wish. Wow. Pakai kereta ni macam kawan-kawan saya pun, dia orang ni upgrade daripada Alza, daripada Grand Livina, daripada Avanza, dan komen-komen dia orang kebanyakannya lah kereta ni lagi jimat daripada MPV-MPV yang dia orang pernah pakai sebelum ni. Itu yang dikatakan lah. Jimat minyak dia. Timbul yang ni 2016. Kau tengok, kau jengok kereta yang cantik, menarik, tertarik, yang kau suka, yang kau nak cari tak ada. Monoton. Jom, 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 jom. Kita tengok, kita tengok. Lepas tu kereta ni kan, market dia cerita tu. Tu, abang mekanika tu hari tu tu. Abang Beras ke, abang Jaffa ke, dia kata RM130,000. RM130,000 tu belum di atas jalan. Nak beli kereta Recon ni, kita pastikan penjualannya ataupun pembeliannya di atas jalan. Termasuk dengan rotek, termasuk dengan insurans, baru tak pening kepala. Siapa? Dia sesuai untuk orang yang nak cari family MPV tapi dia tak nak kotak. Dia nak yang masih berbentuk sebuah kereta. Sebenarnya kalau Wish ni, kalau dia punya handling, dia lebih kepada kereta. Kita macam bawa kereta wagon lah sebab belakang dia pun independent suspension. Okey, berapa harga dia? Harga dia RM130,000, sekitar itulah untuk tahun 2017, aspek monoton. Ni, jom bersama dengan Cik Dian Kanada. Kau tengok spek tadi kan? Yang cantik, menarik, yang kau tak boleh mah. Kau tak boleh mah. Oh, mah apa tu? Kau tengok, kau tengok. Cantiknya kereta ni. Ting, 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 ting. Ini dia, color hitam yang susah kau nak cari. Hari ini, terus bersama dengan Cik Dian Kanada. Kita tengok, kita tengok. Wow, Wish Monoton. 1.8 2016, belum diregister lagi, belum mengada-ngada lagi. Banyak kita kalau kita pandai cek kuat macam. Dah kalau banyak kerja sekolah, dah tak siwak, tak payah-payah wak lah. Pak kata cikgu tak bui ketah kerja. Walaupun dia duda dekat Jepun, tetapi sini didarakan kembali. Alamak, betul ke? Itulah kereta Recon-nya. Berapa bulanan nak tahu tu Cik Din? Berapa semua tu? Orang daripada Johor tu pun nak tahu juga. Tu Kak Kiah pun ada, Kak Sum pun ada, Kak Yung pun ada. Orang Perak pun nak tahu juga. Abang Lan, Abang Lee, Abang Man, Abang Man pun nak tahu juga. Satu Melaya nak beli Monoton bersama dengan Cik Din Kanada. Kau tengok, kau tengok daripada langit turun ke bumi. Ting-ting-ting-ting. Berapa yang ada untuk kereta Monoton ini? Yang ini mukanya RM10,000. Aku jual RM130,000 di atas jalan tau. Potonglah RM1,000 lagi boleh. Potong RM1,000 lagi. RM129,000. Bayar RM10,000 bulanannya, interest dengan Cik Din Kanada yang paling murah 2.3 sahaja. Maka bulanannya RM1,300. RM1,300. Ting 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 ting. Tu tu Kak Ganu kita tu nak juga beli kereta ni kan. Mana satukah pilihan hati?
Inilah pilihan hatinya. Jom WhatsApp segera kepada Cik Din kerana ada gaji kau RM3,400, RM3,500, RM3,300. Nak juga? Boleh, boleh, boleh. IC lesen depan belakang, payslip kau 3 bulan dan APS statement. Kepada saya nombor keramat, nombor mesti kau ingat, 012340 0034. Pilih Cik Din kerana ada.